Baboon. Baboon. There. There. Bison. Bison. Buffalo. Buffalo. Calf. Calf. Camel. Camel. Cat. Cat. Chipmunk. Chipmunk. Cow. Cow. Deer. Deer. Dinosaur. Dinosaur. Dog. Dog. Donkey. Donkey. Elephant. Elephant. Foal. Foal. Fox. Fox. Gower. Gower. Gibbon. Gibbon. Giraffe. Giraffe. Gorilla. Gorilla. Hedgehog. Hedgehog. Hippopotamus. Hippopotamus. Horse. Horse. Jaguar. Jaguar. Kangaroo.
Kangaroo. Kitten. Kitten. Koala. Koala. Leopard. Leopard. Lion. Lion. Mole. Mole. Mongoose. Mongoose. Monkey. Monkey. Orangutan. Orangutan. Ox. Ox. Panda. Panda. Panther. Panther. Pig. Pig. Platypus. Platypus. Porcupine. Porcupine. Puppy. Puppy. Rabbit. Rabbit. Rat. Rat. Rhinoceros. Rhinoceros. Sheep. Sheep. Caper. Caper. Tiger. Tiger. Wolf. Wolf. Yak. Yak. Zebra. Zebra.